Pemandu kendaraan pelbagai guna MPV jenis Toyota Alphard dikehendaki polis selepas video kendaraan itu dipandu secara berbahaya dan lagak samseng jalanan tular di media sosial pada Sabtu. Video berkenaan memaparkan kendaraan MPV itu dipandu secara berbahaya dengan memotong di lorong kecemasan dan melakukan provokasi kepada pengguna jalan raya yang lain. Tindakannya itu boleh mendatangkan risiko kemalangan bukan hanya kepada dirinya tetapi kepada pengguna jalan raya yang lain, katanya dalam kenyataan pada Ahad. Beliau berkata, semakan dijalankan mendapati kejadian berlaku di Lebuh Raya Kuala Lumpur Karak, arah timur. Siapa nak menang hadiah? Korang hanya perlu subscribe, like, comment, dan share channel Berita Cikiah.